Halo, selamat datang ke YouTube channel Jijol Gadgets kami. Ya, hari ini kami akan kongsikan satu video di mana kami mendapat komen dari YouTube salah satu video kami, okay, di YouTube channel, yaitu apa itu FPV drone. Perbezaan jenis FPV drone di pasaran Malaysia. So, salah satu komen yang kami terima seperti di PC ini, di YouTube ni daripada Encik Izzat Akmal 29 dari satu minggu lalu. Komennya bertulis, macam mana drone saya tak boleh terbang, Tyro 79, boleh saya hantar dekat you boss? So kami menjawabnya, boleh. So lepas tu Encik Izzat dah WhatsApp lah dengan kami, contact kami. So hari ni kami dah terima bungkusannya. Ya, ini dia. Okay, ini dia bungkusannya. Okay, so ini Encik Muhammad Izzat, dia dari Perak, dikirim dari Perak, hantar ke Kota Kinabalu, Sabah sini. Jauh, jauh tu bukan jauh sangat lah, tapi barang tetap sampai juga. So, okay. So nanti kita akan unbox ini. So sebelum itu, sila subscribe ke channel kami dan juga tekan bell notification untuk video-video yang akan datang. Thank you. Welcome back ke video channel kami sini. So sekarang ni kita akan buat unboxing. Okay, Tyro 79. Okay, so kita akan buat unboxing. Packaging masih okay lah. Okay, packaging baik. Oh, masih seal. Okay, so kita buat unboxing dulu. Tengok apa masalahnya. Apa masalah drone tersebut ni. Tak boleh terbang kita. Okay. Tak apa, kita buka dari sini. Okay, ada dua kotak. Ini ialah FlySky i6 remote 6 channel. Okay. Ya, yeah, unit baru. Kita bateri. Okay, kita bateri dulu. Kita teskan dia. Baru, tak ada modal lagi. Okay, so ni remote, kita tes. Okay, sekarang ni Tyro 79. Okay, tengok ada apa dalamnya. Wih, tak mau buka pula. Okay. Oh, ada bateri sini pula. Oke, okay, ada bateri lipo. Oke, okay, ada propeller. Ini cable tie. Ini dia, Tyro 79. Oke, okay, ini cable. Yang lain-lain sudah. Okey. Ya, sebelum tu buka Betaflex untuk test dulu Tyro-nya. Okey.
Oh, dah build ni. Solder. Okay. So, test up USB. Kat PC ada sudah. Calibrate. Good. Okay, so let's go. Kalau power ada shorting. Okay. So far okay, tak ada shorting. Okay, so ini dia FPV. Kamera ya. Okay. Makan bateri. Cek baterinya dulu. Okay, wow, full charge ah. So, sekarang plugkan bateri dulu. Test. Okay, selepas tu cek FPV. Search. Belum dapat search lagi ni. Okay. Tak nampak-nampak lagi gambar. Oh, nampaknya tak nampak. Tak nampak video dari kamera dia ke VTX. Okey, tak apa. Nanti kita akan cek semula. Okey. PM dia guna iPass. Sini pun tak ada LED. Patut nampak LED. Ini pun tak ada LED ni. Patut nampak LED sini. Okay. So, nampak. Okay. Apa? So, kita cek di Betaflight. Tengok apa masalah dia. Configuration. S-Bus. Sini S-Bus. Patut dia tukar ke I-Bus. Apa ini?
Kita reset remote dulu ah. Robot profile. Switch. Okay. Fail safe. Kita paint lagi. Okay, linking. Okay, kita paint lagi. Okay, dah bind. Okay, kita cekkan di PC. Okay, receiver masih tak nampak lagi. Receiver tak nampak lagi. Belum buat setting rasanya. Ah, okay. Mana dia connect ni? Okay, tak apa. Dapat dah. Okay, dapat sudah. Okay, tinggal apa masalah yang lain lah. Setting lain-lain. Okay, ini set. Okay, tak apa, kita akan buat setting dari mula ya. Okay, port sudah confirm, configuration ini basic, ini di shot 600. Cell, fail safe, stage 2. Okay, PID, PID nanti dulu. Okay, PID, PID ni nanti dulu lah. Receiver, okay, just to confirm. Throttle, yaw, pitch, roll. Okay. 7. Okay. Auxiliary 1, remote. Okay. Alright. Lepas ni kita buat mode dia. Arming. Ini auxiliary 1. Ini remote 6 channel sajalah. Setelah itu mana emote? Nah, emote sini, emote. Setelah itu okay, so kita ada ni arming. Arming sudah okay. And then angle, horizon, emote. Okay, angle, horizon, emote. Okay.
So adjustment motor ni. Kita cuba dulu. Okay, so motor pertama pusing sebelah kanan. Okay, ini sudah ngam. Okay, motor kedua. Okay, masih belum tukar lagi reverse. Motor ketiga, ini pun belum reverse. Ah, ini ngam. So cuba tu kalau boleh am, boleh am je ni. Okay. OSD, OSD pun nanti kita cek lah. Okay, sekarang ni nak tukar ini dua putaran dia. Okay, so kena ke BL Heli. BL Heli suit. Okay, configurator. So sekarang saya set, set up. Okay, so ini pertama, kedua, ketiga, keempat. So sekarang ni kedua kena tukar motor direction dia ke reverse. Okay, reverse. Dan motor ketiga reverse juga. Okay, so right setup. Okay, selain tu semua configuration okay sama. Okay, so disconnect. Sekarang ni kita balik ke Betaflight, kita cuba lagi ya. Cuba lagi motor. Okay, so okay, ini patut tukar putar ke kanan. Okay, kanan, correct. Ini ke kiri, ngam. Ini pun ke kiri. Okay, ngam. Ini ke kanan. Okay, nice. Okay, this arm, arm, this arm, arm, off remote. Ada fail safe sudah. Okay, okay, so saya kejap. Off remote. Okay, mati. Ada fail safe sudah. So semuanya okay kecuali kecuali FPV lah. FPV tak ada lagi. Belum sambung lagi tu mungkin. Okay, kejap nanti kami cek OSD. So disconnect. So disconnectkan dulu. Iya, kalau cekkan sekali FPV tak jalan. VTX pun tak ada LED. VTX pun tak ada LED. Baru perasan. So kena buka cek lah. Okay, battery. Ini dah silap ni. Ini dah silap pasang. Bukan kabel ini. Atau kena buat sedikit modifikasi. Ini dah terbalik ni. Hitam ni ke data. Hitam ke data. Kalau ikut sini, hitam ke data, merah video, putih 5 volt. VTX ni macam dah silap ni. Okay, so macam ini kabel kena guna balik. Ini kita kena modify sikit lah.
Putih patut ke video. Tapi ini dah terbalik ni, lain. Cable provided lain. Okay, hitam ke sebelah sini. Ini dah salah ni. 1, 2, 3, 4. Ground. Video. Volt. Okay, kita test VTX berapa dia beri power. Okay, so hitam sebelah sini. Keluarkan 5 volt, output 5 volt, input battery. Okay, kita coba lagi. Hitam merah. Ya, confirm 5 volt. Okay, so kita akan dekat sini lah kabel. Okay, dah lain-lain. Kita akan buka kabel dari sini lah. Okay, tukar configuration ya. Ikut dari sini switchnya, video putih. Okay, ini ialah putih. So putih ke sini. Yap, putih ke sini. Lepas tu ground 5 volt ke sebelah sini. 5 volt di sebelah putih. Okay, and then ground. Okay, macam ni. Video 5 volt ground. Seperti sinilah. Okay, so kita akan cuba ni. Okay, ground 5 volt video. Alright. So harap ada LED kat sini. Okay, wish me luck. LED lampu sudah. Okay, so try on. Okay, search. Ya, yeah, ada sudah tu. Ada sudah. Nah, itu dia. Kita keluar. Ada video sudah. Nah, itu. Apa tak? Keren. Nah.
So sini salah pin pinnya lah, pin configuration. Sekarang dah okay. Ada OSD lagi itu, battery not full, okay. So sekarang dah okay. Sini dulu itu tekan switch tukar, okay. Tukar tapi ya channel. Tarik, hilang sudah. Okay. Boleh search lagi. Signal tak berapa baik. Let's search lagi. Nah, terang sudah. Okay. So, okay. Pasang baiklah. Coba lagi. Oke. Sebelum kita pasang propeller. Oke. So, coba am. Oke. Oke, mau coba masuk smart audio. Boleh masuk. Boleh masuk juga. Apa tak? Ada OSD. Okay. So, I'll save. Okay, very good. Okay. So, kita akan pasang propeller nanti untuk cuba test fly. Okay. Pegang dulu. Nah. Oke, boleh dah. Oke. Cuba fly. Cuba fly. Oke. Cuba fly. Ini. Dekat sini saja lah. Okay. Okay. So, okay. Testing. W fly. Depan, belakang, kiri, kanan, lagi ya. Okay.
Looks good. So FPV pun okay, display pun okay, semuanya okay. So dah siap lah. Ini dia Taero 79. Okay, dengan FlySky i6. So sekarang sudah siap, boleh terbang sudah. Nanti saya akan pasang antena cantik-cantik dan packing kirim balik ke Perak. Okay, itu saja dari hari ini. Thank you. Okay, kita test dulu ah. So sekarang bateri 2S dia ada 7.8. Okay. Okay, so sekarang ni on remote, on to quad. Okay, ada juga FPV dia lah, screen. Ada respon juga lah. Okay, so okay, ini switch ialah aming ah, aming. So ini dia aming. So on sudah tu. Okay, ini ialah fly mode. Angle, horizon, acro. Okay, angle, horizon, acro. Okay, so kita test fly nanti lah. Okay, bah. So sekarang ni kita akan buat test fly dulu lah. Sekarang ni kita buat test fly dulu lah sebelum kita packing untuk kirim balik ke Perak. Okay. Okay, so sekarang okay, kita terbang. Kiri kanan. Okay. So stable lah, sangat stable. Jadi okay, bateri dah capai 7.5. Alright, so bolehlah, boleh buat packing sudah. Okay. Morning. Ya, pagi ni kami akan kirim ini parcel ke balik ke Perak lah. So, okay, kat JNT sini. Jom tukar kamera dulu lah. Sudah siap kirim balik ke Perak. Okay, so see you on my next video. Bye.